साइंस की कौन सी स्थिति मगे माने सही पर जो पड़ेगा ये नहीं ला सब लोग नहीं सही है अरे बिजनेस यहाँ ना ये प्रोडक्ट कecantikan dan produk kurus kononnya lah tak boleh pergi jauh. Saya cuba buat tak semua yang saya jumpa saya boleh cerita. Contoh saya cuba cerita jumpa cik fail kat situ. Lepas tu saya kata, ya Allah yang tahu tunjukkan saya satu peluang bisnes yang saya boleh bantu orang dan saya sendiri boleh menjana pendapatan. Syukur Alhamdulillah saya kenal LA daripada abang saya di Kelantan. Dia tak jumpa saya tapi dia WhatsApp malam-malam duit. Saya ni mata duitan. Sungguh pun saya ada kedai kain dekat Jalan Tar. Tapi komitmen saya sangat tinggi. Tiap-tiap minggu kena keluar modal paling tidak RM5,000. Duit masuk keluar, duit masuk keluar. Jadi saya tak rasa nikmat pegang duit. Jadi bila saya jumpa dengan LA ni, saya sanggup tutup pasar malam saya di Jalan Tar. Saya ambil keputusan dengan husband saya dan 7 tahun kita meniaga di sana. Kedai masih ada lagi. Tapi saya nak fokus betul-betul dengan LA sebab saya tengok dalam LA boleh menjana pendapatan. Untuk apa kita masuk LA? Contoh saya, saya ada impian nak pergi haji dalam usia muda, nak beli aset, nak beli rumah, nak beli kereta. InsyaAllah kalau saya buat. Tapi saya nampak dalam LA ni bagi saya bonus sangat istimewa, dibayar tiap-tiap minggu. Itu yang kita nak. Apa jatuh rumah nak kat? Saya rasa nikmatnya bisnes ni kalau saya tak teruskan. Jadi kita ni orang terawal jumpa dengan company ni, teruskanlah perjuangan kita. Jangan malu nak share dengan orang. Jumpa orang je hulur kad, hulur bisnes kad. InsyaAllah hari ni dia tak call, besok lusa dia akan call kita. Walaupun dia restoran, lepas makan aku hulur bisnes kad kita. Share dengan dia, berapa tip, berapa bil, berapa bil. Tunjukkan testimoni yang kita dah ada. Geng-geng kita yang dah pakai jimat ni, kita tunjuk pasti dia akan call kita dia nak pakai. Okay, saya rasa okay. Saya mengalami masalah selitis selama 28 tahun. Sedih eh. Okay. Nak operate tahun lepas daripada dekat Hospital Columbia berjumlah RM40,000. Saya kata saya tak sanggup sebab risiko dia amat tinggi. Sama ada 50-50 okay, yang tak okaynya akan berkerusi roda seumur hidup. Sanggup tak? Sanggup. Tak sanggup eh. Okay. Kalau cerita tentang sakit 28 tahun tu memang tak dapat nak cerita. Nak solat susah, nak jalan susah. Dan kalau daripada meja makan nak ke toilet tu pun tak boleh. Akan saya akan buat macam ni eh. Tak masih akan lagi sekejap saja. Saya akan ambil stool. Saya akan bertungkat macam ni dalam keadaan yang muka yang sakit sangat. Tak boleh. Sekarang dengan saya pakai kad baju ni, saya selit dalam baju saja. Sentiasa pakai. Kecuali mandilah. Ya. Yeah. Syukur Alhamdulillah. Risiko nak operate tu tak perlu saya ambil lah ya. Saya tak tahu cerita macam mana lagi. Sinus. Selepas 2 hari saya pakai, biasa dalam 7 helai tahu good morning tu standard. Tapi selepas 2 hari saya pakai kad lajinan dekat badan saya ni, 2 hari tu saya buat main-main je. 2 helai tahu good morning tu. And then low blood. Kalau low blood saya mudah cepat letih. Jadi kalau saya pakai kad lajinan ni, kita kadang-kadang kita tak perasan. Tenaga kita tu dia datang secara natural. Itu sajalah yang dapat saya kongsi. Okey, saya tak nak cerita pasal ni, saya takut riak eh. Lillahi ta'ala, saya nak share. Sebab suami saya umur 66 tahun. Ada masalah jantung, ada masalah bronchitis, asma. Saya ni, saya suka buat kerja-kerja amal. Dia terdiri pada untuk masjid. Kawan saya sedekahkan 50 anak pokok durian Belanda untuk ditanam di belakang masjid berjaya. Jadi saya ini diamanahkan untuk menanam pokok tersebut bersama dengan karya lainlah. So saya cakap dalam WhatsApp group, saya kata kalau tuan-tuan nak buang peluh hari minggu ni, jom kita sama-sama tanam pokok ni. Kan? So dia kata okey insyaAllah. Tapi akhirnya seorang pun tak ada datang.
Pagi tu saya bancu air kita tarik dengan cepodok satu dulang bangla yang jadi apa? My, rezeki pada bangla lah, cepodok tu kan. Okey, nak jadikan cerita, 50 anak pokok tu siapa nak tanam? Akhirnya suami saya dalam masa 2 minggu habis 50 anak pokok tidak tanam. Mana 2 kali 2 lubang tu, ingat dalam kalau umur 66 tahun tu macam ni, adakah mudah tak? Susah kan? Susah. Tapi syukur Allah ya, Tuan Haji Daud ni dia pakai kad lajina dalam poket baju kebun dia tu. Saya nak risau, you tak letih ke? Tak, okey je, petenaga. Jadi saya rasa kan, saya rasa saya nampak lah, kalau orang yang sakit baru dia nampak lebih keberkesanan kad lajina ni. Kalau orang tak sakit dia tak nampak, tak perasan. Yes. Itu sajalah perkongsian saya untuk malam. Terima kasih.